بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر قمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. لا سلاحة بدول sampai situ. Betul. Okey. Betul. Lepas tu ada 17 lah kan? Belum ni kan? Baru 10 kan? 11. Ha. Fiha fakihatun wa nakhlun. Fiha fakihatun wa nakhlu zatul akmam. Walhabbu zul asfi wal rayhan. فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مكان ها مكان وتا دنگا لكت bila nak Kak Nuria baca dia lekat. Kat sini merah. Dah putih dah. Okey. Nak ulang balik ya? Dah boleh dah. Okay. Nombor 14. Nombor 14 lah sekarang ya. Khalaqal insan kan? Ya. Khalaqal insan. Yeah. Khalaqal insan min marijim. Khalaqal insan min. Dah lupa dah. Khalaqal insan min solsolin. Khalaqal insana min salsalin kalfakar wa khalaqal jana min marijim min nar wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Azimah pula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-Rahman. 'Allamal Qur'an. Khalaqal insan. Allamahul bayan asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu wasyajaru yasjudan wasamaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatu wan nakhlu dhatul akmam wal betul lah tu wal hasni wal biji-biji yang berkulit lekat pula wal raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban khalaqal insana min solsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijim min nar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nak terus. Itu sampai situ kan. Nak teruskan bolehlah sampai 27. Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ
فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ Bukan. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ لا إله إلا هو itu lain. وَكُلْ Betul. كُلُّ مَنْ وَيَبْقَى عَلَيْهَا وَيَبْقَى betul. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ وَيَبْقَى وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ Ya Allah, boleh lupa. Tak apa, tak apa. Tik kata. Saya biar abad ni. Wayab ko wajurab. Tuhan, Tuhan. Wayab ko wajurab bika roh. Wayab ko wajurab bika. Alamak, tak ingat lah. Tiba-tiba. Ya Allah. Yalah, memang macam tu. Tadi saya pun macam tu. Apa lah. Cari tak lupa buat tu kat sini. Wajah tu dia akan sebut tu wayab ko wajhu wayab ko wajhu azul jalali wal ikram ya Allah wayab ko wajhu rabbika azul jalali wal ikram fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban yas'aluhu man fis samawati wal ard كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان sampai nombor apa ya? Okey lah tu dah sampai situ dah tu. 33. Okay. Ini boleh ke tidak tak tahu ni. Tulah, okay, tiba-tiba hilang tadi. Boleh, keras sikit tak apa, mumtaz tu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Marajal bahraini yaltaqiyan. Bainahuma barzakhul la yabghiyan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. يخرج من لؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكم يخرج بتلا فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان بعد apa كل Kullu yaumin alaiha fan. Kullu man. Kullu man alaiha fan. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Liwal ikram. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kullu yaumin huwa fi sya'. Lepas tu apa? Yas'aluhu. Sanafruhu lakum fabi'ai ala'i rabbikuma tukazziban sanafruhu lakum ayyuhas saqalan fabi'ai ala'i rabbikuma tukazziban ya ma'asyarul jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار من نار ونهاس فلا تنتصران فبأي لا لبيه لا لا
Betul. Wa izan syaqqatis samaa'u fa kaanat wardatan kaddihan fa bi ayyi aala'i rabbikuma tukazziban fa yawma idzin laa yus'alu 'an dzambihi insun wa laa jaan fa bi ayyi aala'i rabbikuma tukazziban يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ يَطُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ آنٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Itu ayat berapa dah tu? 45. 45. Pabi ayah dah baca dah kan? 46. Nah. 46 bukan. Itu ayat 44, 45, Pabi ayah kan? Pabi ayah 45. 46. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan zawata afnan. Pabi ayah ala'i rabbikuma tukaziban. Waliman khafa maqama tadi, saya baca tak Pabi ayah ala deh? Tertinggal lah. Tertinggal kan? Tertinggal tu. Dia 46, lepas tu 47, 48 yang tu. Eh, tak dahsyat. Ingat nombor. Tak adalah. Dia ingat macam tu je. Yang mana-mana yang important tu kan? Zawak. Pabi ayi ala'i rabbikuma tukaziban. Zawata afnan. Pabi ayi ala'i rabbikuma tukaziban. Fihima aynani tajriyan wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban fihima min kulli fakihatin zawjan wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban muttaki'ina 'ala furushin min muttaki'ina 'ala furushin baqa'inuha min istabrak wajanal jannataini dan wa bi ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban fihinna qasiratu tarfi lam yaqmishunna insun qablahum wala jan فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه هل جزاء الإحسان نائل هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُدْهَامَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حُورٌ مَّقْصُورَاتٌ فِي الْقِيَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌّ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُتَّكِئِينَ عَلَى رَفْرَفٍ خُضْرٍ وَعَبْقَرِيٍّ حِسَانٍ
وبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك ربك ذي الجلال والإكرام. Masya Allah, mumtaz. Sama, sama yang macam you. Tak dapat juga tadi kan, dah tertinggal. Cubalah azimah daripada mana tadi ya, tertinggal. Daripada 34 eh. You tadi daripada 31, sanah ruhulakum ya masyarakat. Ya, 34. Ya, 35 lah sekarang eh. Ya, 35. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yursalu alaikum ashwazum min narin wa nuhasum fala tantasiran. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fa idzan syaqqatis sama'u fakanat wardatan kadhihan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fa yauma idzilla yus'alu an dzambihi insu wa la jan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yu'raful mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما yang mana? Oh, Zawata. Zawata. Okey, okey. Okey, betul-betul. Sorry. Kaan Nahun tu bukan. Alam, 58 nampak lagi. Nak 51 lah. Tak jerian, 50. 50. 50 ni tak jerian ni. Betul lah tu. 50 si Hima Aina ni tak jerian. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في القيام
فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربه تبارك اسم رب تبارك اسم تبارك اسم ربه Bika, bika. Jalali wal ikram. Ya, sama dengan yang tadi yang you tertinggal tadi. Yeah. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ah, ya. Tabaraka smu rabbika zul jalali wal ikram. Alamak, dua ayat lah missing. Dia sama, lebih kurang sama. Tapi aku wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Jalali wal ikram. Bika tu, rabbika tu, rabbi ya rab tu. Ayat pun tak. Allahu Akbar. Dua-dua. Kita baca dua-dua. Okay. Start dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Quran. Khalaqal insan. Allamahul bayan. Asyamsu wal qamaru bi husban wan najmu was sajaru yasjudan was samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la khufu wa aqim aku ni suka melata wa aqimul wazna bil qisti wa la tuhsirul mizan wal arda wad'a lil anam fiha fakihatu wa nakhlu fiha fakihatu wa nakhlu dhatul akmam wal habbu zul asfi war raihan bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban khalaqal insana min salsalin kal fakkar wa khalaqal janna min marijim min nar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya, yeah. Sekarang nombor 17 ya. Tadi 16. Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhul la yabghiyan. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Selalu ditinggal PBI. Selalu tinggal yang itu. Alai rabbikuma tukazziban. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Fabi'ai alai rabbikuma tukazziban. Walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. وبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض Sorry, betul. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sya
Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sanafrughulakum ayyuhas saqalan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. So, ayat 33. Ayat 33 ni panjang. Ya ma'asyara jinni wal insi inistata'tum an tanfuzu. Inistata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. La tanfuzuna illa bisultan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yursalu alaikuma shuwazum min narin wa nuhasum falatantasiran. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ayat nombor apa tu? Berapa ini? 25, 27. 37. 35. Sekarang 38. Kan Nuria kan 35 tu. Yang you baca tu 35. Yang I baca 35 36. So Kak Nuria 37. Fa idzan syaqqatis samaa'u fa kanat wardatan kadhihan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fa yauma idzil la yus'alu an dzambihi insu wa la jan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yu'khazu bin nawasi wal aqdam. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. 43 yu. Hadhihi jahannamul lati yukazzibu bihal mujrimun. Yatufuna bainaha wa bainaha mimin an. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Zawata afnan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fihima aynani tajriyan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fihima min kulli fakihatin zawjan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Muttaki'ina ala furushin baqa'inuha min istabraq. Wajanal jannataini dan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insum qablahum wala jan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ka'annahunna al-yakutu wal-marjan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wa min dunihima jannatan. Apa ni jannatan yang mana? Wa min dunihima. Betul? Oh yang tu ya. Lepas hal jazaa'. Wa min dunihima jannatan. Betul. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mudhammatan. Dah habis dah kan? Dah dua dah kan? Ada lagi. Ail pula kan? Saya pula kan? Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihima aynani nadhakhatan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban.
fihima fakihatu wa nahlu wa rumman. Bi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yani nombor 70. Fihinna khairatun hisan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Hurum maqsuratum fil qiyam. Fabi'ayyi ala'i... Itu 72. Yang you baca itu 72. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. You dah baca 72 kan? Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqarin hisan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Tabaraka ismu rabbika zul jalali wal ikram. Alhamdulillah. Bikazil ke bisa bikazil? Tabaraka ismu rabbika zul jalali wal ikram. Wah. Itu sekarang ni, apa tak ni Ustaz kata dia bagi nombor kita baca? Ni yang takut ni. Kita ambil sikit-sikit lalu. Jangan ambil banyak-banyak. Macam 1 hingga 16. 1 hingga 16 tu. 1 hingga 16. Nombor 11. Nombor 11. Fiha fakihatun wa nakhlun. Ke situ. Fiha fakihatun wa nakhlun wa nakhlu zatul akmam. Baca lagi semula lah. Fiha fakihatun wa nakhlu zatul akmam. Nombor 11 tu. Nak soal apa kali ni? Nak soal ya, dalam 3 kali ke? 3 kali apa? Nak soal ni memang susah lah. 8. 8. Ala tatqaw fil mizan. 14. 14 babi ai 14 dah terlepas kot. 14. Qalaqal insana min salsalin kal faqar. Betul tak? Betul. Cima tak tahu lagi. Okey. Ai ambil punya ya. 3. 3 qalaqal insan. Okey, 9. 9 wa aqimul wazna bil qisti wa la tusirul mizan. 12. 12 wal habzul asfi wal raihan. Okey. sebab 1 hingga 16. So lepas ni apa 17 hingga berapa? Hingga 27 lah. Wayap kau 27 kan? Wayap kau 27 kan? 27. Wayap kau pasal. Wayap kau 27. Ni susah sikit lah kot. Kita dah lama kan. Boleh lah, cubalah kita cuba. Nanti nak tengok jap daripada wayap kau 27. 17. 17, 18, 19, 20. Daripada mana lah? Daripada 17 ya? Okey. 17. 17 hingga 30 dah senang tak? Sampai 31 lah tu kot. kita selalu berhenti kat 31 dulu kan. Jadi senang ingat. Okey. 17 hingga 31 eh. Alah bunyi bising pula tu. 25. 25. Sekejap ya. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukazziban. Bagus. Berapa? 29. 29 ni. Sekejap nak fikir sekejap. Yas'aluhu man fis samawati wal ardh. Kullu yawmin huwa fi sya'n.
Betul. Ya, yeah, betul. 26. 26, 26, 24, walahu jawaril kan. Marajal bahroi, Marajal bahroi lah kan? Bukan. Pabi ayi ala 25. Itu 25 tadi. 25. Jap, jap, jap. 26. 27. 27 wayab ko. Ah. Kullu man alaiha fan. Ingat oh, tak? Oh, tapi bila-bila ni dengan tu kacau tu. Apa benda tu? Bunyi apa tu? Surah Al-Mulk. Jam, oh. Jam dinding. Oh. Okey, saya pula ya. Hmm. Selalu ingat nunggu tu tapi sekarang dah lupa lah. Jap, jap, jap. Kita start di 17 kan? Okey, 20. 20. 20. Bainahuma barzakul la yabghiyan. Okey. 20. 24. 24. 24. Walahul walahul jawaril munsyaatu fil bahri kal a'lam. Siap dengan kira tangan tu. Guna jari. Saya tak boleh nak guna jari tu. Okey, 17. 17. Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain. Okey, itu bagus tu. Tiga soalan. Okey, lepas tu 31 eh. Ini berapa lah? 31. 31 kita dah tanya tapi sampai 31 lah tadi. Oh, so 32 sampai 40. 40, 46 waliman ko pamako. 45 pabi ai. 40, 37 Pak Izan Syah Kotri sampai 44 lah senang. Okey lah 44. 44. 40, 41 tu. Okey, boleh ke? Enggak lah 40. Oh, okey, okey. 44 eh. 44 boleh lah. Okey. You nak tanya ke? Oh, tanya. Nak tanya. Okey. Lupa. I tanya you dulu boleh juga. Okay, I tanya you dulu. I tanya you dulu. Daripada 31 sampai 44. Okay. 39. 39. Fayauma izilla yus'alu anzam bihi insu wala jan. Okay, bagus. 35. 35. Ini 33. Yursalu alaikuma syuwazum min nari wa nuhasum palatan tasiron. 43. 43. 41, 42, 43. 43. Hazihi jahannamul lati yukadzibu bihal mujrimun. Macam mana you tahu yang situ 43? I'm cute macam ni. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kan? Ini 10 ayat. Lepas tu 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, jam tu. Masa sini 21, 22. Kan, tengok. Macam mana dia kira? Tapi dah, tangan dia baru sikit. Tapi dah ada 40 lebih. Okay, you tanya I pula. Apa eh? Sekejap eh. 31. Ya ma'asyarul, salah-salah. Sanafrulakum ayuhas sakolan. Tak berfikir, main terus ya baca. Yelah. Apa, tanya sampai 44 eh. Mana eh?
Apa tadi? 31 sampai 44. 33 panjang. 37. 37 dah, kan 30. 38. 38. Babi ai ala. Faizan syaqqatis sama'u fakanat wardatan kadhihan. Lagi satu eh? Boleh juga lah. 44. 44. Yatufuna bainaha wa bainahima wa bainahuma. Yatufuna bainaha wa bainahamimim an. Dia kalau tak konsentrasi dia tersasu-tersasu dulu macam. Lepas tu sekarang ni 45 hingga? Hingga 50 lah. 50. 50, 45, 50, 45. 45 pada ayat A lah kan. Hingga 50 ke hingga 50? Pendek nak tak? Hingga 60 tadi, tak? Tadi dah 44 kan. Jadi kita ambil 45 sampai 60 lah. Hal biasa. Okey. Saya tanya dulu. Okey. Okey. 52. 52. Sekejap eh. Alamak. 52. Okey, dari 46. 52, 52, 51, 52, muttaki'ina ala furushim bato'inuha min istabroko wajanal jannataini dan. Itu 54. Oh ya, 52. 52. Bawah-bawah, dua syurga, cerita dua syurga lagi. Apa? 50 apa? 52. 52. 52. Fi 52. Fi hima min kulli fakihatin zaujan. Betul, pandai pun. Okey. 58. 58. 58 ka'annahunna al-yaqutu wal marjan. Okey, bagus. 48. 49. 49. 49. Ni 60. Ni 49 maknanya dia dekat nak 50 eh. Alah, dah confused lah dengan nombor. Okay, clue dia. 48 dia. 49. Saya tanya 49. 49 lepas tu 50. 49 Fabi Ayi ala Ibab Malkan Zibat. Yang senang dia tak tahu. Dia daripada 45 bawa ke sampai ke 78. Semua odd numbers. Pabi Ayi. 45 eh, daripada 45. Daripada 45 lah, saya tengok. 45, okay. Sebab kita 45 tu, sebelum Waliman tu, dia 45 kan? Dia start dia, sekejap nak tengok je. 45. Yatufu tu dia dah tak ada, sebab 43, 44 dia tak ada, 44 dah tak ada, 43 tak ada Pabi Ayi. 43, 44 tak ada, lepas tu 45 baru ada. Okay. Pula odd numbers. So start 45. Okay. Start 45. Okay. Saya pula. Kita tanya pula. Sampai 60 kan? 56. 56. Fihinna khasiratu tarfi lam yatmisunna insum qablahum wala jan. Memory bagus lah sebab Zima kena guna jari. Nak susun aja. I ambil 160 ingat 260. Ambil 50 ingat dah situ. Ingat bawah-bawah dia macam tu aja lah. 56, 54. 54 mudah mat tul 64 54 jaya
Muttaki'ina ala purushim batainuha min istabraq wa janal jannataini dan 48 48 zawata afnan. Wow, cepat. Cepat lagi tengok jari lah, tengok jari lambat. Yelah, kita nak kena kira. Saya mula nak macam mana nak kira ni. So, saya ingatkan yang tu je lah susunan tu. Oh. Ha, ikutkan 60 dan 60 hal jazah. Lepas tu 58. 58 apa? 56 apa? 54 apa? Macam tu lah 52, 50. Ha, saya start daripada 50 pula. Ha, dia punya susunan. Ikut macam tu lah. Tu yang boleh ingat. Cepat sikit. Jari lambat lah. Sebab dia banyak, tak terkira. Alih, alih kalau you ada sebut kat situ, jari ni ada simbol dia 24. 24 nombor apa. Ataupun macam katalah, okay 48. 48 you dah tahu dah. Ni mesti zawata. Macam tu kan. Tak buat macam tu yang tak dapat tu. Macam dia buat tu, dia pandai. Mula buat tu walaupun dia banyak. Ya, cara tu. Lepas tu berapa tadi kita berhenti 60 ya. So 61 61 sampai 78. 61 sampai 78. Kita nak tanya, kita tanya kan? 61 okey. Saya tanya dulu ke apa? Okey, saya tanya dulu you. Okey, jangan dia tengok dulu tangan dulu enjak. Ada 60. Yang jatuh ya, 70. Ah, okey. Okey, 64. Ya? Yeah? 64. 64. Sekejap, 64. Allah, lambatlah guna jari. 64, 62, 64. 64, mudhammatan. Tapi dia betul. Tapi lambat. Ya. Yeah. 68. 68. 68. Fihi ma fakihatu wa nakhlu wa rumman. Okay tu. 61. 61. Fabi'ai ala irabikuma tukatiban. Okey, kasih bagi hin. Lepas tu 66. 66. Tadi berapa? Tadi 68. 66 fihi ma ainani nadhotan. 72. 72. 71. 72. 72 hurum maqsuratum fil qiyam. Pandailah tu. Masya-Allah. Masya-Allah, masya-Allah. Nak tanya lagi ke tak ya? Tanya apa nak? Nah, saya pula berapa ah? Semua dah ditanya tu ke? Tadi 61 sampai apa 78 ya? Heeh. 70. 70 fihinna khairatun hisan. 74. Okay. Lam yaqmishunna insun qablahum wala jan. Enam 64. 64 mudhammatan. Terror. Tak. Boleh lah, boleh. Yang tu kita ingat dekat. Banyak ulang dulu kan. 68 fiha faqihatun wa nakhlun wa rumman. Ingat kan? Ha. 78. Ha? 78. Tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram. Masya Allah. Yalah. Lepas tu dia suruh tanya apa yang nombor tiga tu? Nombor tiga tu dia siap baca ayat. Baca makna. Kita baca ayat, kita sebut nombor Tu kalau dia sebut nombor, kita baca ayat. Kita dah buat dah kan tadi kan? Lepas tu dia akan bacakan
Bahasa Malaysia ni kan salah-salah. Lepas tu kita baca ayat. Lepas tu yang keempat tu dia ambil satu-satu kalimah. Lampak tu susah lah. Zimah tak boleh lah. Ya. Yeah. Tak apalah. Kita tak buat lah kalau dia tak boleh. Kalau tapi, dah buat boleh. Kalau, tapi Azimah soal Kak Noria tak apalah. Kak Noria tak payah soal Azimah. Ada ya yang tak ingat lah prakata tu. Bukannya semua ingat. Banyak kan. Dia yang satu alat dia suruh ni ha. Dia suruh apa? Dia suruh kita baca ayat. Dia suruh kita tadabbur tak? Dia yang baca kita. Dia yang baca tadabbur. Dah lupa lah. Yalah rasa akhir. Tadi ada tulis. Tadi kat mana tulisnya? Ya, tulis kat mana eh? Dia sebut nombor ayat. Kita baca ayat dan terjemahan dia. Oh. Wah, tu yang payah tu. Nak kita tak mampu, tak apalah kot. Kalau dia yang baca terjemahan, kita baca ayat, okey. Kita minta macam tu. Tapi takut dia bagi kalimah. Kalimah dia yang tak reti. Alah, sikit-sikit bolehlah. A'lam. Tadi tulis kat mana eh? Dia ada cakap tadi dia nak bagi. Ada. Mula dari atas ke bawah lah kan. Lepas tu dia sebutkan nombor. Kita baca ayat tu. Lepas tu dia sebut nombor ayat. Kita baca ayat dan terjemah. Yang lepas tu kalimah. Oh kalimah eh? Kalimah macam dia kalimah sebut. Kalimah mantap lah. Tapi nanti dia disappointed lah. Kadihan gitu kan. Kadihan macam minyak lah kan. So nak soal apa kita maknanya, tapi dia akan tanya ni lah, dia akan tanya dia macam ni, dia kata contoh bukankah tidak ada balasan bagi amal yang baik melainkan balasan yang baik juga. So, cuba baca hal jazaul ihsani illal ihsan. Nombor berapa? 60. Rasanya dia soal macam tu lah. Dulu masa Al-Mu'. Ya. Yeah. Tapi Azimah dapat buat. Kan? Dia tengok hari tu Azimah boleh buat. Ya, tapi Al-Mu' tu ya. Bacaan dia teruk. Okay. Bila tiba-tiba. Dua syurga yang ada berjenis-jenis pohon dan buah-buahan. Berbagai itu ya. Zawada afnan. Wow, dahsyat. Ayat 48. Betul? Betul? Wow. Tak bolehlah sikit tu. Kalau ada je yang tak dapat. Apa lagi eh? Ni semua ni ha ni. Kami akan menguruskan hitungan dan balasan amal kamu pada hari kiamat, wahai manusia dan jin. Sana furulakum ayyuhas saqalan. 31. Oh, wow. Tapi depan ustaz hilang semua. Blank. Macam kena tembak. Dialah yang menguasai kapal-kapal yang berlayar di laut. Yang kembang tinggi layarnya seperti gunung ganang. Walahul jawaril munsyaatu fil barikal a'lam. Ayat 24 kot. Ha? Ayat 24. 20? Oh, betul-betul. Betul. Wih, dahsyatlah. Agak-agak ya. Terdapat padanya berbagai jenis buah-buahan dan pohon-pohon kurma yang ada kelopak-kelopak mayang. Ayat 11 tu. Oh, dahsyat. Ya baghihatum wa nakhluzatu wa nakhluz wa nakhluzatul akmam. Ayat 11. Ui, dahsyatlah. Adalah dahsyat. Azimah, you pun boleh buat tu. You kira pun okey juga. Tak lama sangat. Kejap aja. You kira. Macam orang main apa tu yang Cina kira tu dah laju. Aduh, Masya Allah.
Apa lagi nak soal semua dah? Dah terror ni. Tak apa. You nak I tanya pula ke? Cuba. Okay. Tak duduk fikir ni. Ayat berapa nak tanya ni? Hanya Allah yang kekal. Yang dengan kemuliaan dan kebesarannya. Kuluman itu kuluman laihafan kekal. Kuluman ke? Wayabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ayat berapa? Ay, alamak. Ya dulu. Berapa ayat wayabqa 27. Wah, tu bagus tu, mumpas. Betul dia tu. Tapi lambat lah, kena fikir. Okay, boleh tu. InsyaAllah. Okay. Di dalamnya terdapat bidadari yang menundukkan pandangannya untuk yang baik-baik belaka. Yang mana tu? Nihinna qasiratu tarfi lam yaqmithunna insum qablahum wala jan. Ayat nombor berapa? Ayat 56. Okey, pandai pun. orang yang takut berhadapan dengan Allahnya nanti akan mendapat dua syurga. Yang atas tu apa benda? Dua yang dapat dua syurga. Oh, yang bawah ke? Yang bawah dia tak. Yang bawah. Yang atas yang bawah. Tak, kalau daripada saat daripada nombor satu dia dari atas, yang atas lah. Dua syurga. Ya Allah. Sekejap eh. Dua syurga. Wa min dunihima jannatan. Kan? Itu di dalam syurga tu ada lagi dua syurga. Ini orang yang takut. Orang yang takut. Orang yang takut kat atas lah ya. Kat atas. Yang kat atas. Apa eh? Sekejap eh. Dia sebelum dia cerita pasal dosa-dosa apa semua ni. Yang takut. Ya Allah, tak ingat lah sekejap eh. Ingat 41 apa? Oh, 41 yang orang berdosa dikenali sebab dikenali dengan tanda-tandanya. Lagi turun 41, lagi. 42, 40, 43. Hazihi. Hazihi 45. 45. 45. Yatufu yang dia berulang alik tu. Yatufu 47. Bukan. Yatufu 44. Yatufu 44. 43 dengan 44 tak terpisah. 45 tadi ajak tadi Fabi Aya. Fabi Aya start apa sekali tu. Dia start semua all number semua Fabi Aya. Tadi empat ayat eh. 40. Allah apa. Tak jauh dah tu. Tak jauh dah. Ya. 41, 42, 40, 41, 42, 43. Semua cerita orang berdosa kan? 41 tu. 41 sampai 44 tu cerita orang berdosa kan? 44. Sebab 40, 41, 42, 43. Hazihi kan? Ayat tufu. Fabi ayi ala irabikuma tukaziban. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Nombor apa tu? 46. Itulah dia. Oh. Aduh, waliman kho, alamak.
Itu memang lemah sikit ya kat atas. 46. Ha, 46. 46. Wa liman khafa maqama rabbihi jannatan. Ha. Zawata afnan. Dia cerita yang banyak cantik-cantik lah lepas tu pula. Aduh. Sebab yang bawah tu 50 tu memang cerita yang apa sikit lah. Yang teruk sikit lah kan. 24, 56 tu, 41. Okay. Itu dia balik-balik cerita yang teruk lah kan. 54 dengan 56 tu. 54, 56. Yang elok 54, 56 yang elok. Yang elok yang 40, yang 30 lebih tu tak yang tak elok. 33 start. 33 start. 33 sampai 41. Sampai 45. 44. 44. 33 sampai 44 semua cerita pasal yang berdosa lah. Banyak tanya lah, saya rasa lah. Betul kot. Aku tujuh dah. Maknanya Kak Nuria sudah ready lah. Nak gimana yang tak ready ni? Aku pun tak ready juga. Tak bila nak readynya. bila kita tetap sama masa. Boleh lah. Besok nak pergi injection. Oh, balik demam tu. Takut balik demam kan? Lah, takut juga ni. Tu nak tunggu depan. Kalau lambat sangat kita lupa balik. Tengok lepas injection besok macam mana. Kita cuba hari Jumaat ke? Besok hari apa? Khamis. Hari Jumaat ada orang kan? Ada orang, lepas cari slot kosong lah. Oh. Lepas kelas aku. Tapi lepas kelas kadang-kadang penat kan? Bila kita penat. Kita balik fokus. Lepas orang tu lah kot. Orang tu lama ke? Dia dah dalam 45 minit dalam sejam macam tu. Oh. Hari tu 45 minit. Kalau nak buat besok boleh juga, tapi you dah nak pergi tu lambat. Besok pagi, besok pagi injection. Tak apalah, kita mantapkan je lagi, kita ulang balik sampai kita pantas. Kan dia pun tak ya pandai dia, duk dengar-dengar ingat. Tapi terror kena mantapkan lah sebab Kak Nuria dahsyat lah. Tak ada je. Saya tercicir juga. Okay, nanti Azimah fixkan dengan Ustaz lah. Kita ikut bila senang. Okay. Kita fixkan dengan Ustaz ya. Kalau hari Senin tu IB sangat. Hari Senin. Kalau hari Selasa boleh lah. Hari Selasa Azimah pula pack. 3 kelas. Oh, ay, hari Senin. Hari Rabu lah. Hari Rabu lepas kelas kan? Seminggu. Lambat sangat lah. Basi pula dia nanti. Sebab lagi lama kita hafal nanti. Dia lagi bercampur aduk je. Betul lah. Kalau kita tengoklah keadaan besok macam mana lepas injection. Ya. Yeah. Oh, nak buat besok? Dia kalau kita terjah hari tu terus kita buat tak apa kot. besok tak naklah. Besok cepat sangat Cepat sangat. Itulah kalau cantiknya Friday. Hari Sabtu tak boleh, hari Sabtu. Friday tu kita ajak Ustaz buat petang ke? Kan kita tengok petang lah. Kali hari Sabtu pun boleh, tapi kok busy lah Ustaz kan? Kita tanya dulu Ustaz, Sabtu pagi Ustaz free tak? Okey, kita tanya Ustaz hari Sabtu. Tapi kalau nak buat hari Jumaat tu cantik lah, tapi petang lah kot. Oh, pagi tu memang dia penuh kan orang dah book kan. So okay lah Azimah, thank you lah. Terima kasih banyak Kak Nuria. Bagi semangat. Dia yang bagi semangat kat saya tu. Sama-sama kita bagi semangat. Ya, Masya Allah. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay ya, I end the meeting ya. Okay.